Bismillahirrahmanirrahim. Kuah. Ini sambal geprek. Assalamualaikum dah. Hai, bertemu lagi dalam YouTube channel Rozette TV. Hari Rozette nak masak ayam masak kicap kuah pekat style mak-mak. Okey, jom kita start. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang Rozette nak bersiang. Ayam boleh potong 10, 12 ke 14. Ikutlah. Kalau lagi kecil suka, boleh potong lagi kecil. Sahabat potong sampai habis. Alhamdulillah. Sekarang kita basuh. Bismillahirrahmanirrahim. Buang bahagian yang tak perlu. Dah basuh bersih-bersih, dah boleh selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Untuk ayam masak kicap ni, Rozette akan goreng terlebih dahulu. Kita masukkan kunyit. Sedikit garam. Lumur sebati. Dah cantik, dah sebati. Sedia untuk digoreng. Bismillahirrahmanirrahim. Panaskan minyak untuk menggoreng ayam. Bila minyak dah panas, dah start boleh goreng ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Sementara nak tunggu ayam goreng masak, kita tumbuk bahan tumisan. Ada bawang besar, halia dengan bawang putih. Bawang besar memang pakai banyak. Masukkan. Ni Rozette tumbuk dua kali sebab banyak. Kita tumbuk sampai habis. Alhamdulillah. Boleh balikkan. Ayam ni kita masak separuh masak je. Sebab sekejap lagi kan nak buat ayam tak kicap. Nak masak lagi. Okay.
Kalau macam ni dah boleh angkat. Untuk nak buat tumis masak kecap, pakai minyak yang sama, cuma kita kurangkan. Kalau pakai minyak goreng ayam tadi, dia punya pati-pati tu lagi sedap. Tumis empat sekawan. Bismillahirrahmanirrahim. Empat sekawan dah naik bau, masukkan bahan yang kita tumbuk tadi. Bawang putih, bawang merah, halia. Sahabat tumis, masak bawang ni sehingga keperangan dan naik bau. Bila bawang dah keperangan, masukkan cili pisang. Cili pisang. Tambah sedikit air. Masak sehingga pecah minyak. Bila dah pecah minyak, masukkan sos tiram. Kicap pekat ni. Untuk masak kicap ni, boleh pakai dua kicap. Kicap pekat dengan kicap manis. Dengan kicap lemak manis ni, Rozet pakai cap kipas. Masukkan. Bila kuah rasa batu dan mendidih, boleh masukkan ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Sebatikan. Untuk masak kicap ni, Rozet tak letak garam dah sebab kita letak kicap. Sos tiram tu dah masin. Rozet perasakan dengan gula sedikit. Dan sedikit perasa. Sebatikan. Keluarkan kayu. Biar api slow. Kacau. Untuk ayam masak kicap ni, bila dah siap perasa pun semua, kita biarkan dia berendam. Dia sebati bagi ayam ni lembut dengan kuah. Dah lembut dan sebati, sahabat masukkan cili merah dengan bawang Holland. Alhamdulillah, ayam masak kicap pekat kita dah siap. Sedia untuk dihidangkan. Untuk hiasan, taburkan daun bawang. Last sekali, hiaskan dengan bunga daripada cili besar. Alhamdulillah, ayam masak kicap kuah pekat style mak-mak dah siap. Jom kita start makan. Kat sini Rozet nak makan dengan sambal geprek. Ambil ayam. Kuah. Ini sambal geprek.
jemput makan semua. Sebelum tu kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Cerita pertama. Suapan pertama, ayam masak kicap. Isi dengan sambal. Makan dengan sambal ni memang padu. Ayam masak sempurna, lembut. Kulit. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam dengan sambal geprek pun memang masuk sangat sambal ni. Ayam kuah sikit dengan nasi putih. Sekejap. Ayam masak kicap ni memang favorite ramai. Patutlah jadi favorite ramai sebab memang sedap. Sambal. Ambil isi sikit. Kalau sahabat cuba resepi ni memang tak menyesal. Tak ada kata. Alhamdulillah, sama saja video Rozet. Kalau sahabat-sahabat suka dengan video ini, jangan lupa share, like dan subscribe. Jangan lupa follow resepi ni, memang sedap. Bye-bye, assalamualaikum. Jumpa dalam video, bye-bye.